Yelah, macam mana saya boleh lupa jenis-jenis dinosaur yang... dominan, gagah, degil. Itulah sifat dia. Gila-gila awak tak tahu dah patuh pada sesiapa. Daripada pasangan, macam mana saya boleh terlupa tentang ni? Haji! T-Rex! Kenapa dengan awak? Ni cara mampu pula ni. Saya yakin awak ni, Jack. Memang awak lah orangnya. Jangan banyak bunyi lagi. Apapun hari ini saya mesti larikan T-Rex. Habislah. T-Rex masih belum bertenaga lagi. Teddy dan Corey itu pula belum pulih sepenuhnya. Saya tahu. Lari je lah. Kenapa saya tak terfikir nak lari? Bila ada musuh, saya tak boleh mengalah. Inilah yang T-Rex cuba ajar saya tadi. Saya perlu belajar fahami dia dan percaya dia. Masa tu barulah dia boleh keluarkan semua tenaga dia. T-Rex, mari kita sama-sama selesaikan pemburu Jack hari ini. Jangan sebut nama saya macam tu. Teruklah. Tenaga dinosaur saya dah banyak habis dalam masa berlawan dengan Howl tadi. Tapi Richie pun sama juga. Saya dah suntik T-Rex dengan ubat pelali. Tapi mungkin dah nak habis. Saya kena cepat. Stego, keluar! Bella! Bella! T-Rex, serang dia! Kuat! Dimensi evolusi dibuka! Keluarlah! Stego! Dinosaur! Keputusan sekarang! Percepatkan evolusi! Kuat! T-Rex! Lari ke depan Stego dan terus lompat ke atas dia! Elak serangan dia! Dengar, Stego. Ambil peluang ni. Lipas dia kuat-kuat! Awak hebatlah, T-Rex! Saya bangga sangat ada pasangan yang sehebat awak! Sekarang ni, saya cuma perlu percayakan dia. T-Rex! Cepat kepung Stego dan sembuhkan berbola api! Apa sebenarnya dah jadi dengan budak tu? Tadi nampak macam lemah aja. Macam mana tiba-tiba boleh bagi arahan yang hebat macam tu? T-Rex, pergi rempus Stego tu dengan kepala. T-Rex, pergi gigit ekor dia. Bersedialah. Dragon Fang! T-Rex! Campak Stego tu semula ke Jack? Kan saya dah cakap tadi, jangan panggil saya Jack lah. Aduh. T-Rex! Awak memang yang paling hebat! T-Rex! Kenapa dengan awak? Tentu awak penat kan, T-Rex? Dino Trainers! Hi! Click here to subscribe!